Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Topik mencari yang halal bab hadis tingkatan 2. Anin Nu'man ibnu Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Daripada Nu'man ibnu Bashir radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Wa bainahuma mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Antara kedua-duanya terdapat perkara syubhah yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia. فَمَنِتَّقَى الشُّبَهَاتِ إِسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْدِهِ. Maka sesiapa yang menghindari perkara syubhah, dia telah membersihkan agama dan kehormatannya. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبَهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Dan sesiapa yang terjerumus ke dalam syubhah, maka dia terjerumus ke dalam perkara yang haram. كَالرَّعِ يَرْعَى حَوْلَ الْحِمَى. Seperti penggembala yang menggembala berdekatan dengan kawasan larangan. Yushiku ayyar ta'afihi. Kemungkinan dia akan masuk ke kawasan larangan tersebut. Ala wa inna likulli malikin hima. Ketahuilah sesungguhnya bagi setiap raja itu memiliki kawasan larangan. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Ketahuilah, sesungguhnya kawasan larangan Allah ialah perkara yang haram. Ala wa inna fil jasadi mun'uqah. Ketahuilah, sesungguhnya dalam tubuh itu ada seketul daging. Idza salahat salahal jasadu kulluhu. Jika daging itu baik, maka baiklah seluruh tubuhnya. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Ala wahiyal qalbu. Jika daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh. Ketahuilah bahawa daging itu ialah hati. Apakah yang dimaksudkan dengan halal? Halal ialah sesuatu yang dibenarkan oleh syarak. Contohnya, haiwan yang disembelih dengan cara Islam. Contoh yang lain ialah pakaian yang menutup aurat. Apakah yang dimaksudkan pula dengan haram? Haram ialah sesuatu yang dilarang oleh syarak. Contohnya, makan babi, minum arak dan mencuri pakaian. Bagaimana pula dengan syubhah? Syubhah bermaksud sesuatu yang tidak diyakini halal atau haram. Contohnya, memiliki produk luar negara yang tidak mempunyai logo halal yang diiktiraf oleh JAKIM. Apakah hikmah apabila kita menjauhi perkara haram dan syubhah? Hikmahnya ada banyak, di antaranya ialah menjaga kesucian dan kemuliaan agama kerana mematuhi segala perintah dan larangan Allah. Kedua, memelihara kesihatan badan daripada kemudaratan kerana menjauhi makanan beracun dan perbuatan yang memudaratkan. Ketiga, menjamin kewarasan akal daripada mabuk dan gila kerana tidak minum arak dan mengambil dadah. Keempat, menjaga nasab dan maruah daripada rosak kerana tidak berzina dan menjauhi perbuatan yang menjuruskan diri kepada perbuatan zina. Dan yang terakhir ialah memelihara harta daripada sumber yang haram dan diragui agar rezeki sentiasa diberkati. Peranan hati dalam kehidupan manusia. Hati merupakan pimpinan bagi badan. Apabila hati terpelihara, maka seluruh anggota badan akan terbimbing untuk melakukan kebaikan semata-mata kerana Allah. Sebaliknya, apabila hati tidak terpelihara, maka anggota badan mudah untuk melakukan maksiat kepada Allah.
Ciri-ciri hati yang bersih dan rosak boleh dilihat dalam aspek berikut. Pertama, aspek iman. Hati yang bersih akan mematuhi segala perintah Allah, sabar dan tenang dengan ujian daripada Allah, gemetar hatinya apabila disebutkan nama Allah. Manakala hati yang rosak, kufur dan ingkar perintah Allah, berkeluh kesah dan sentiasa tertarik dengan nafsu keduniaan. Manakala bagi aspek ilmu, hati yang bersih memahami peringatan dan pengajaran yang diberikan Allah dan sentiasa berusaha untuk memahami kebenaran. Manakala hati yang rosak tidak mahu menerima kebenaran Al-Quran dan sentiasa tenggelam dengan kejahilan dan kelalaian. Pengajaran yang kita boleh dapat daripada hadis ini ialah kita hendaklah mencari yang halal kerana ianya merupakan ketaatan kepada Allah. Kedua, kita hendaklah menjauhi yang haram kerana perbuatan tersebut suatu larangan dan akan diazab di akhirat kelak. Dan yang terakhir, kita hendaklah berusaha menghindari perbuatan syubhah kerana perbuatan tersebut boleh membawa kepada perbuatan dosa. Untuk yang terakhir, diharapkan anak-anak murid dapat mengamalkan doa ini yang bersesuaian dengan tajuk kita pada hari ini. Mari kita baca doa ini bersama-sama. Allahumma akfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Maksudnya, ya Allah, cukupkanlah aku dengan perkara yang halal daripada perkara yang haram dan kayakanlah aku dengan kurniaan-Mu, bukan daripada selain-Mu.